Journalists from free Malaysia today i think should rightly observe the parallel between uh, the palestinian problem and the chinese problem in malaya where both are british colonial legacy problem where the palestinians are seen as the interloper among the zionists while the uh, the chinese at the time the population which is about 50% of malaya was seen as aliens so, uh, and sadly, this uh, xenophobic, uh, xenophobic mentality st is still around today, and I must say uh, the, it is way more of a serious uh, magnitude in uh, Palestine. So, I want to ask a more introspective question. I think uh, currently what we are facing here uh, is due to a rather right wing exclusive nationalism. Essentially, some sort of a uh, xenophobic mentality that really see people as us and them. And as much as some of the um, Malay Muslim pro-Palestinian supporters here they hate the extremist right Zionism, but they themselves also often espouse, uh, you know, anti-immigrants or uh, like a, or rather exclusive nationalism idea uh, in this country. So, so my question is this. How can we deal with this uh, rather exclusive way of uh, seeing ourselves and the people around us? Because I think that I agree with you a lot of things. That um, you, you know, like you say, uh, it has to be uh, the Palestinians themselves that fight it and all that, and then the Muslim in the world they have to provide the solidarity for the hammer to really smash the the, the Zionist machinery. But still, I think it boils down to the human heart that you know you cannot tolerate. Uh, uh, or you want to live exclusively. So that, that, that's my, my question. Thank you. I don't think you do your cause any favor by comparing yourself to the Palestinians. The Palestinians are the most savagely repressed people. On the earth. Now, I haven't been over all of Kuala Lumpur today, but I didn't see any tanks. I didn't see any guns. I didn't see any trucks. I didn't see any special roads for special people. I didn't see any of the things that you allude to. I may have missed something. I'm not an expert on the question that you have raised and as i'm leaving here for china in two days time and in china i spend now most of my time and earn my living i'm the last person who could be accused of xenophobia or xenophobia i hate nationalism but the comparison that you make is i think you'll agree on reflection a grotesque one. it bears no relation to the reality of your uh, society. as far as i can see, the chinese do quite well in malaysia because of their hard work. because of their hard work, because of their business expertise, uh, Chinese do well everywhere, including China. And God bless them. And they will always have a friend in me. Nobody could be more pro China than me. But to suggest, as you did, uh, that uh, this is an apartheid society, comparative to uh, the society we're talking about this evening, is, I think, unfortunate. and a little bit embarrassing, and so I shan't spend any more time on it. Baru-baru ini telah tular dalam media sosial satu video di mana seorang wartawan berbangsa Tionghoa telah menyatakan keadaan orang Cina di Malaysia ini di mana dalam soalan beliau kepada penceramah dalam majlis berkenaan, beliau meraihkan rasa kebimbangan dan tidak puas hati tentang kedudukan orang Cina di negara ini yang mana beliau menyifatkan seolah-olah keadaan orang Cina di Malaysia ini sama dengan rakyat Palestin yang ditindas oleh Yahudi. Saya rasa ini satu statement yang sangat tidak berasas dan tidak wajar melambangkan bagaimana kebencian sebahagian daripada mereka terhadap orang Melayu sendiri terutamanya secara khusus dan pemerintah Malaysia secara amnya. Bagi saya, sama ada beliau saja membuat provokasi ataupun memang beliau tidak faham tidak melihat kedudukan orang Cina dalam negara ini sebab kalau kita perhatikan tidak pernah ada dalam sejarah di negara kita ini berlakunya penindasan terhadap kaum Cina oleh orang Melayu malah mereka bebas untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti mereka sama ada dari segi ekonomi, pelajaran, agama dan sebagainya. Malah kalau kita tengok dari segi ekonomi, mereka yang menguasai kedudukan perniagaan. Kalau pelajaran mereka diberikan ruang untuk melaksanakan sistem pembelajaran mereka dalam sekolah jenis kebajikan Cina. Dari segi agama tidak pernah ada halangan pun. Tidak ada mana-mana insiden yang kita lihat tokong-tokong Cina dimusnahkan oleh orang Melayu atau penuh Islam. Tidak pernah berlaku tembak-menembak di antara kaum. Tidak pernah ada yang mengangkat senjata dan menindas kaum Tionghoa dalam negara ini. So bagi saya statement ini sangat serius bagi pihak nasionalis kita merasakan bahawa perlu ada satu tindakan yang perlu diambil ke atas wartawan berkenaan walaupun penyataan maaf telah dikeluarkan tapi bagi saya ini tidak boleh diberikan ruang kerana banyak kali apabila insiden-insiden sebegini berlaku, dia akan disusuli dengan permintaan maaf. Tetapi sebenarnya damage is done telah berlaku kerosakan yang kita bimbang kaum Tionghoa mengambil ini sebagai satu hujah untuk menimbulkan perpecahan kaum dalam negara kita ini. Jadi bagi saya walaupun statement ini mungkin daripadanya seorang wartawan tetapi kalau kita tidak bendung, tidak ambil tindakan mungkin dia akan menimbulkan bibit-bibit perpecahan kaum dalam negara kita ini. Jadi sebab itu bagi saya Bukan sahaja apa yang dinyatakan itu tidak benar, tidak berasas. Malah, beliau perlu diambil tindakan oleh pihak berkuasa. Supaya menjadi pelajaran, pengajaran kepada mana-mana pihak. Semada orang Melayu, orang Cina, orang India, atau sesiapa sahaja pun. Yang cuba untuk menyebulkan rasa kebencian antara kaum. Yang menyebulkan rasa nak perpecahan antara kaum dalam negara ini